Okey, assalamualaikum semua. Kembali kita dalam TV Team Ayo Kita. So hari ni kita nak main aktiviti go-kart ke berenang, man. Kau macam nak berenang ni? Di tuna. Okey. So sekarang ni plan dia editor pun main tau. Editor pun main tau. Siapa kalah last kali bayar. Bayar? Azim, dah tahu Azim. Siapa nak bayar? Azim lembab. Dah ada nak main? Dah ada. Dia bayar. Total main. Total semua RM540. RM540. Okay, tak boleh bayar. Kopak aku. Cuna tak boleh bayar. Cuna tak boleh bayar. RM540 dah ada. Memang kena bayar. Wajib. Tak nak main boleh? Tak ada, kena main semua. Nanti kena bayar? Editor semua kena main. Aku tak nak. Editor semua kena main. Dah confirm Azim kalah. Dia tak pandai. Dah confirm Azim kalah, jangan risau. Okey? Jom, let's go. Ayo. Kita tengok siapa kalah. Okey, so sekarang ni kita berada di pucung go-kart. Korang boleh tengok montaj dulu, layar montaj dulu, layar montaj dulu, okey. So kita akan bermain dua round. Dua round. Okay. Siapa kalah bayar? Setiap seorang satu go-kart. Aku buat keputusan lah. Okey, editor tak payah main lah. Editor tak payah main. Sebab dia orang kena jadi kamera. Ah, macam Izzat dengan Azim kena jadi kamera. Dua round. So, dua round. Siapa kalah bayar. Lepas tu kita enjoy eh. Lepas tu kita enjoy. Tak nak Azim kalah. You jangan ingat, bapak ya bawa you punya papa mama. Sini, kalau you cukup 18 umur, kena bawa papa mama. Ada papa mama approve you, you baru boleh main. First, saya tak kisah, you perempuan ke lelaki. Kalau you berambut panjang dari shoulder, kena ikat dan pakai kita punya full face mask. Lepas tu, masukkan baju. Macam tu, saja tak kena kita punya mesin. Sebab bukan punya mesin, cuma kat belakang. Kalau you berambut, berduduk, juga kena masukkan kat baju. Sebab duduk, sama juga akan makan kat mesin ni. Sabar aja, tak main-main. Terbiasa pasal seatbelt. Walaupun ini go-kart, palulah selamat. Go-kart kita boleh adjust dia punya seat. Kalau kaki tak cukup panjang, jangan risau, kita boleh adjust. Dalam ini tak tahu macam mana adjust, tak apa. You boleh halau-halau kita punya start. Mesti ada orang boleh pandu awak. Kaki kanan, minyak pedal. Kaki kiri, minyak brake. Kalau kita ada letak flag, maksudnya kena attention. First, yellow punya flag, itu. Okay, if they show hello flag, we have to slow down. Because sometimes any sangkut in front the car, so they show the yellow flag, you have to slow down. Okay. Nanti selalu English kau. Just the last lap. Kena tawa perlahan-lahan masuk kita punya pistol. Kalau kau anda sudah sanggup, sudah tak boleh start engine, jangan risau. Angkat tangan. Kalau ada apa, kereta tu sanggup ke, sudah berhenti, you just beritahu staff kita, dia boleh tolong. Okay. Kita punya cover mesti boleh nampak awak dan akan pergi tolong anda. Kalau you rasa kuka anda ada masalah, dia tak cukup laju ataupun ada suara engine, jangan risau. Bawa balik pistol ataupun berhenti dekat tepi jalan, ambil tangan, kita ada cover boleh tolong anda. Dalam track, jangan main langgar-langgar. Ini yang penting. Jangan langgar. Kalau langgar, you kena bayar yang ni, tengok. So, ini kalau apa langgar tu, sudah breaker, sudah apa jadi ke, putus ke apa-apa jadi ke, you have to pay. Ni semua. Ini kalau apa break ke, macam enjin ke, macam part-part tu, part-part dalam tu kereta. Welcome, pucung go-kart. Enjoy the time. Thank you.
Babi Imat lembab. Tengok apa potong aku tu. Weh, Azim mana? Lambat lah Azim. Ni lah babi lembab. Lambat tu. Lambat kecil setanak ni. Iman, siapa yang first? First. First tadi Amor lah. Amor kan? Amor first. Amor first. Tapi nombor dua aku eh. Nombor dua. Nombor tiga? Nombor tiga. Haa, okey. Okay. Ni betul lho, yang kereta. Last sekali adalah Azim. Azim. Azim lah. Last, so, sekarang ni kau kena bayar. Susah lah. Tak ada. Sekarang ni deal apa ni? Bodoh. Repeat lah, repeat. Deal apa? Main dia kena. Kalau tak kau repeat. Repeat lah. Apa nak bayar repeat? Kau nak bayar repeat? Ha. Banyak duit? Bayar tadi. Bayar. Tak, deal lah. Tolak. Gentleman bayar, bro. Bayar. Repeat lah. Bayar. Miss, total berapa? 560. 560 bayar. Skam sikit lah. Macam godak. 560 bayar. Please, man. Tolong lah. Udu kau dah kali. Bayar. Dah bayar baru tutup. Skam sikit lah. Selamat. Bayar. Saya sajak nak bayar ajak. Bayarlah. Apa yang raju sebenarnya tadi? Sah. Okey. Repeat lah. Ya, betul. Tak tahu gondok sangat. Aku cuba yang tadi. Corner tu tadi tajam. Sekarang ni aku nak tanya kau. Macam mana TA boleh lagi laju daripada kau? TA, AJ ni. Macam mana TA boleh lagi laju daripada dia? Mungkin Azim nak bagi saya peluang. Ya. Kita kena jaga perempuan belakang. Pada muka kena bayar. Tapi nak dikatakanlah, Amor main amat jahat. Amor Aiman jahat. Amor Aiman memang. Amor Aiman jahat. Sangat jahat. Tak, kalau plan main tepat lain. Tak. Kan dia cakap jangan langgar. Tak boleh langgar di depan. Langgar amaran. Kau duduk depan aku, kau tekan brek. Kau langgar aku, aku depan tu kau dah. Mana ada lampu brek? Aku takut kau dah. Kalau kau nak tahu TA pun langgar saya. Sangat kuat ya. Untuk Azim dalam main tak power, nyanyi tak sedap. Okay guys, inilah manusia. Kalau seorang naik, mesti ada yang dengki. Tadi dia moral of the story, lain kali bawa kereta laju sikit lah. Tak ada. Bawa Aizora tu kena laju lah. Dia orang sangat jahat lah, man. Memang. Ada orang terasa. Siapa? Penangkang. Kau dah keluar. Jim, terima kasih Jim. Terima kasih Jim. Baik, belanja Jim. Terima kasih. Lepas ni, kita buat lagi game macam ni. Kita tengok siapa lagi belanja. Saya akan buktikan, saya akan mulai buat yang terbaik untuk next content. Main gokak hari-hari. Okey. Dia ada gopak. Bye. Cuna nombor berapa cuna? Terima kasih yang tengok content ni. Kita jumpa pada next content. Man TV Team. Ayo kita. Unala nakar.